Islam perlu seorang pemimpin yang karismatik, yang berwibawa, yang boleh menyatukan umat Islam, dan sekaligus bila bercakap, cakapnya didengar oleh barat dan timur. Ada tak calonnya, tuan-tuan? Ada tak calonnya? Ada tak pemimpin yang berjiwa begitu hari ini, yang boleh menyatukan kepala umat Islam, dan bila dia bercakap, orang barat dengar, orang timur dengar? Ada ke tak ada? Orang mana? Orang Arab? Orang Saudi? Orang Turki? Orang Iran? Orang mana? Orang permatang paut. Betul, saya tidak exaggerate. Orang kata, Ustaz Abdul Alamin ta'assub dengan Anwar Ibrahim. Saudara, kalau saudara ada nama, satu nama yang lebih baik pada Anwar untuk memimpin umat ini, tolong bagi tahu saya. Kita diskus, kita bincang. Tapi umat perlukan seorang pemimpin yang boleh menyatukan kekuatan kita untuk menentang kejahatan barat, menentang Islam. Saudara, saya pergi bulan 5 lepas di Kuwait. Saya menghadiri satu sidang Arab, negara-negara Arab, dan Anwar hantar saya sebagai wakil resmi beliau dalam persidangan tersebut. Yang mungkin karena saya boleh cakap Arab dan keluar, saya pergi. Dan bila saya perkenalkan diri saya sebagai wakil Anwar, saudara, wakil-wakil dari negara Arab ini datang bertanya dengan penuh semangat, dengan sungguh-sungguh, bagaimana Anwar Ibrahim, bagaimana kesehatannya, bagaimana pinggangnya, bagaimana tengkoknya. Tanya semua, tuan-tuan. Dan bagaimana politik tanah air. Waktu itu kita baru menang 5 negeri. Kita menang bulan 3, bulan 5 saya pergi. Saya pun ceritakan, kita sudah ambil 5 negeri, dan sekarang kita menunggu untuk ambil alih kerajaan Malaysia. Apa kata mereka? Kami berdoa siang dan malam. Anwar bukan hanya akan menjadi pemimpin Malaysia, tetapi dia akan jadi pemimpin umat dan dunia, insya Allah. Ya, ini harapan mereka. Dan saya punya impian. Kalau impian ini saudara kongsi bersama, saya ingin melihat perubahan politik berlaku segera tahun ini di Malaysia, di mana kita akan mengambil alih Putrajaya, dan sekaligus kita akan mengambil alih OIC. Perjuangan saya bukan sekadar negeri. Cukuplah dah menang Selangor, cukuplah dah menang Kedah, cukuplah dah menang Perak, yang sekarang ini ditumbangkan secara haram oleh mereka. Cukuplah kita pertahankan Kelantan, kita menang. Tidak. Perjuangan saya bukan sekadar nak memenangkan negara, tetapi perjuangan umat. Perjuangan umat. 2000 juta umat Muhammad mesti disatukan, membentuk kekuatan untuk menentang barat yang selalu cukup hasad dengki kepada Islam. Itu cita-cita. Dan ini diperlukan sokongan tuan-tuan dan puan-puan. Alhamdulillah, kesadaran terhadap perjuangan rekan-rekan di Palestin hebat hari ini. Ya, di mana-mana saya pergi, bila kita buat kampanye Palestin, kita boleh kutip 2.000, 3.000, 4.000. Malah saya dipahamkan semalam, kita kutip di sini berapa ribu, saudara? 6.000 semalam kita kutip. Bila-bila wakil Palestin datang ziarah di sini. Ini suatu kesadaran. Kita prihatin, tapi kita kena faham apa masalah sebenarnya. Masalah yang berlaku di Palestin ialah kerana orang Yahudi sampai hari ini tidak iktiraf Hamas. Itu pokok pangkal masalah. Hamas adalah parti Islam yang menang di Palestin 3 tahun lepas. Hamas adalah pemerintah Palestin yang sah, tetapi Yahudi tidak pernah mengiktiraf mereka. Sebab itu bila mereka bom bangunan sekolah, rumah, masjid, universiti, apa saja dia bom, alasannya mereka ingin memusnahkan Hamas. Walaupun nanti mayat-mayat yang diangkat adalah mayat wanita, mayat kanak-kanak. 80% korban dari hampir 2.000 yang terbunuh adalah awam, orang awam.
bukan tentara, bukan pejuang Hamas. Saudara sekalian, saya tidak heran kalau Yahudi memusuhi Hamas, sebab Hamas memperjuangkan Islam dan Yahudi akan terus-menerus menentang Islam. Yang saya heran ialah kenapa ada negara-negara orang Islam yang juga tidak mengiktiraf Hamas. Saudara tahu berapa ramai negara orang bukan Islam yang tidak iktiraf Hamas? Tahu tidak? Tak tahu. Saya pun tak tahu. Saya pun tak mau tahu. Yang saya mau tahu, negara kita ini iktiraf atau tidak Hamas? Jawabannya iktiraf atau tidak? Tidak. Sampai sekarang urusan resmi masih dengan Fatah. Fatah itu parti apa? UMNO Palestina. UMNO Palestina, parti kebangsaan, parti nasionalis. Hamas itu parti apa? PAS Palestina, parti Islam. Sampai sekarang. Dan duit yang kita kutip berjuta-juta oleh RTM, oleh TV3, oleh NST, 1 sen pun tidak sampai kepada pejuang-pejuang Hamas. Saudara, ini confirm. Minggu lepas saya bertemu dengan Ustaz Kamal Syahri. Ustaz Kamal dia pergi. Saya belum berpeluang nak pergi lagi. Ustaz Kamal pergi dan dia bertanya kepada pemimpin Hamas, berapa yang kerajaan Malaysia sudah berikan kepada pemimpin Hamas? 1 sen pun tidak ada, saudara. Habis dia bagi siapa? Dia bagi Fatah kah? Atau dia bagi sama dia? Ini bukan kali pertama UMNO buat. Bila berlaku krisis Darfur, kita buat tabung dapur untuk Darfur. Tabung dapur untuk Darfur. Berapa banyak dikutip? Kita tak tahu. Berapa yang dihantar? Kita tak tahu. Dapur mana pun kita tak tahu. Darfur itu terletak di Sudan, jauh sangat. Okey, ambil yang dekat. Kuala Muda berlaku tsunami. Ada berapa rumah yang musnah? Ada berapa yang terkorban? Tanya mereka, sampailah ni dah 4-5 tahun tsunami berlalu, berapa banyak mereka dapat bantuan. Sedangkan kita kutip hari itu, saya masih ingat, mencecah 20 juta. Mana pilih duit kah? Nak bagi lagi kah? Nak bagi lagi kah? Sebab tu saya keluar fatwa haram bagi duit pada TV3, RTM, NST. Haram. Puak-puak ni haram terima duit. Kenapa? Penipu, perompak, penyambung. Ada kawan kata, tak apalah Ustaz, niat kita baik, niat kita sampai. Depa bagi tak bagi, depa punya pasal. No? Kalau kita tak tahu, tak apa. Kita dah tahu. Dah tahu dah. Bukan sekali, bukan 2 kali, dah banyak kali. Dulu tabung jantung hatiku. Tabung untuk apa ni? Sakit jantung. Dapat hanya dekat 10 juta. Mana pergi? Hari ini kalau sakit jantung, nak berubat, minta sana, minta sini. Tabung itu sudah ada. Mana pergi? Hai penyambung, tuan-tuan. Sebab tu nak bagi, kita ada saluran kita. Tabung Harakah sudah menghantar berjuta-juta ringgit ke Palestin. Alhamdulillah. Yayasan Amal Malaysia sudah menghantar jutaan ringgit ke sana. Alhamdulillah. ABIM, Global Peace ABIM sudah menghantar jutaan ringgit ke sana. Alhamdulillah. Dan organisasi lain, NGO yang lain sudah menghantar jutaan ringgit ke sana. Alhamdulillah.